menyesatkan. Uh, kita terangkan tentang kelebihan Sayyidina Ali. Uh, yang betul. Jadi orang tak akan terpengaruh yang salah. Begitulah juga. Sebenarnya kalau banyak sangat dibuat perdebatan-perdebatan dengan golongan yang disebutkan Wahabi, tak selesai masalah dan benda tu memang berlaku. Jadi yang pentingnya kita sebagai asatizah sebarkan kepada masyarakat ilmu yang betul. Uh, tak payah sebut pun sebenarnya tentang kesesatan, kesalahan mereka. bila kita tak sebut, orang pun tak tahu dan kita bagi tahu yang betul je. Dan bila yang betul tu telah terpahat dalam hati umat, maka dia tak terkesan dengan yang salah ni. Tapi kalau kita pergi contohnya video dia yang tak betul, kita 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 niat nak komen. Tapi sebenarnya kita jadi ejen sebarkan. Kita sebut nama tokoh-tokoh dia kita kata nak lawan tapi sebenarnya kita jadi tukang sebar. Ha, jadi sebab tu dah ber, bertahun-tahun tak tak selesai pun masalah. Jadi lebih baik kita sebutkan anak kita, isteri kita, masyarakat kita, family kita dengan belajar. Belajar, bukan dengan debat. Debat tak akan saya masalah. Ha, kerana orang yang dah cekal dengan pegangan dia, tak guna pun debat. Bahkan debat, debat di hadapan khalayak awam ni akan merosakkan lagi. Bukan mendatang kebaikan. Hmm. Dia janin ni hanya akan dapat pusaka kalau dia keluar hidup. Kalau dia keluar mati, tak dapat. Maksudnya kalau berlaku kematian, ada janin dalam perut, kita tak terus bahagi kat dia tapi kita kira dulu. Kalau dia keluar hidup, maka kita akan bahagikan kepada dia. Tapi maksudnya kita masukkanlah juga dalam kiraan. Tapi hanya confirm dapat kalau hidup. Kita baca tashahud awal tak habis lalu bangun kerana takut masuk rakan ketiga. <tik> tak baca tashahud awal ni tak membatalkan semayang. Kalau kita semayang seorang, tak baca tashahud awal atau tak baca habis, kita disunatkan sujud sahwi. Ha, itu jawapan untuk Ramzi tak baca tashahud awal sama ada kita semayan seorang ataupun berjemaah semayan kita masih sah cuma kalau kita semayan seorang kita tak baca ataupun kita tak baca habis maka disunatkan untuk kita melakukan sujud sujud sahwi oh, ambil wuduk dengan dua kali basuhan sah tapi makruh sah tapi makruh Ah, InsyaAllah kalau dijemput dan masa sesuai, kita datang. Rehla. Jamu raga. Ah, cuma handset tu bukan saya admin lah. Handset orang lain yang uruskan. Dia, kalau kita belajar agama ni tadi ada yang tanya nasihat sebelum balik pondok. Uh, Maulana Ilyas nasihatkan supaya menekankan orang yang belajar agama ni, dia kena niat untuk khidmat pada agama. Kita bukan niat bahawasanya lepas kita habis belajar, kita nak kerja. Dengan ilmu yang kita ada, kita nak hasilkan pendapatan. Orang alim ni, dia kena ada sifat khidmat tu lebih. Uh, maknanya dia bersedia untuk mengajar walaupun tak dibayar. Dan dia mengajar itu bukan ada rasa kerja. Itu satu salah faham juga. Kita mengajar tu ada rasa tanggungjawab. Ada rasa tanggungjawab. Kita ambil tanggungjawab. Sebab itu sebenarnya tak ada istilah pun orang yang belajar pondok, belajar marasah ni mengganggu. Kita rasa mengganggu tu sebab kita menganggap kita kena kerja dengan sekolah tertentu, masa tertentu tapi bahkan kita kalau belum ada kerja berdaftar, kita boleh sahaja mengajar Al-Quran, kita boleh mengajar solat, ajak kawan-kawan. Uh, jadi kita kembangkan. Mengajar ambil upah boleh dibenarkan. Tapi janganlah kita jadi orang yang mana kalau tak dibagi upah, kita sanggup biarkan umat dalam kejahilan. Uh, yang tu tak boleh ambil upah dibenarkan sehingga Nabi sebut uh, perkara yang paling afdal kamu mendapat upah dengannya adalah kitabullah uh, tetapi janganlah kita jadikan itu maksud sehingga kita sanggup biarkan orang jahil tak mati semayang semata-mata kita tak dapat upah aja dia semayang yang tu tak boleh ya yeah, kita boleh kerja apa-apa selagi halal betul cuma ada pekerjaan hukumnya halal tapi pekerjaan itu kurang bermaruah maka itu pun kita elakkan Muhammad Faiz dia belajar ni saya selalu nasihatkan kat pelajar kalau kita baru belajar dan kita belum dapat kita jangan down kalau kita baru belajar kemudian kita dapat itu pelik kan kadang-kadang uh, orang orang baca orang baca tentang Imam Bukhari. Dia tengok Imam Bukhari baca baca sikit dah ingat. Dia baca sikit tak ingat. Lalu dia rasa dia ni dah tak boleh belajar. Uh, bukan macam tu. Kita belajar, kita tunaikan hak belajar. Kaedah dia. Tunaikan hak belajar. Dan kita tunggu masa buah itu akan hasil. Hak belajar ni apa? Hak belajar ni sebelum masuk kelas kita tengok dulu. Masa kelas kita bagi tumpuan. Lepas kelas kita murajaah. Kemudian kita jaga adab dengan guru, kita ada jaga adab dengan sekolah tempat kita belajar. Itu dia panggil hak belajar. Ha, hak belajar ni macam kita nak tanam pokok. Kita tunaikan dulu hak hak nak dapat gambuh. Mula-mula gemburkan tanah, letak biji tu betul-betul, siram, kena baja, letak baja. Ha, hasilnya buah tu pokok tu akan keluar. Itu kan luar daripada kuasa kita. Ha, tapi kita dah buat dah, dah mulakan asbab-asbabnya yang yang bakinya kita serah pada Allah ha, begitu cara dia ha, dia tidak ada ilmu ni dia tak dapat dengan birahatil badan dengan usaha nak dapat dunia pun kena usaha ha, jadi sebab itu kita kalau nak nak berjaya dalam belajar kena tengok orang yang yang susah payah dalam belajar sebab kita tengok ada pelajar-pelajar zaman sekarang dia terkesan dengan fenomena fenomena ustaz-ustaz masyhur dia cepat nak dapat masyhur sebab dia, dia, tengok oh dia suka tengok orang oh, ni masyhur ribu orang datang jadi dia nak cepat dapat nah, jangan uh, ada satu kaedah kata manista' jala syai'an qabla awani mi awani ukiba bi hirmanihi. kalau kita nak benda tu cepat kita akan dihukum tak dapat langsung jadi sabar sabar semua benda sabar insyaallah kita akan dapat satu orang dia semayang kasar. Belakang orang yang semayang kadok subuh. Tak boleh. Sebab orang yang semayang kadok subuh, walaupun dua rakaat, tapi itu kan semayang tamam. Kita tak boleh semayang belakang orang tamam. Tamam ni bukan maksudnya empat rakaat. Tamam ni maksudnya dia semayang bukan kasar. Jadi kalau orang semayang subuh dua rakaat, dia semayang tamam lah tu. Kita tak boleh semayang kasar belakang dia. Dia nak dapat ikhlas ni, Pertama, kita kena tahu ikhlas tu apa. Yang kedua, kita kena ada rasa nak ikhlas. Aa, dan ketiga, kita kena elakkan diri daripada berada dalam keadaan kita jadi tak ikhlas. Contohnya, kita ni lemah. Kita hati kita ni lemah. Aa, kalau buat depan orang, kalau kita buat amal, kita post. Tunjuk, kita jadi riak. Tak payah buat macam tu. Tak payah. Tak payah post. Cuba sembunyikan amalan. Cuba jangan ceritakan amal. Faham tak? Uh, bukan kita tak boleh tiru ada orang yang mana dia kongsi dia punya amal dia mungkin dia boleh dapat jaga hati dia tapi kita ni baru nak belajar ikhlas cara dia elakkan publicity pada amal kita elakkan sebab kita nak jaga hati kita hmm? dan uh, kalau kita baru nak belajar ikhlas datangnya riak itu biasa yang penting kita rasa benda tu tak elok itu yang penting Allah akan ma maafkan kita buat amal rasa riak istighfar sallallahu alaihi tu tengah amal ada datang lagi istighfar akhir ada rasa lagi istighfar tak apa terus bergerak yang penting kita ada kita ada niat untuk dapat dan bila ada rasa riak kita istighfar istighfar uh, faham tak tu cara dia yang lain kita doa serah pada Allah taala nak baca zubat dulu ke fatul muin dulu zubat dulu zubat daripada segi martabat zubat dulu fatumoin tu tinggi dia lagi tinggi daripada zubat zubat dia punya lebih dia dia datang dalam bentuk nazam tapi masalah dia taklah susah taklah rumit fatumoin ni dia dimukarrarkan untuk orang jadi mufti jadi baca dulu zubat hmm dan zubat ni dimukarrarkan untuk kita ada hafal matan untuk kita ada hafal matan dia bila nahu kita lemah ni dia bukan cara dia dengan baca kitab dengan cara dia buat latihan buat latihan buat latihan nahu uh, Okay, kita dah belajar nahu satu kita tahu teori nahu maksudnya kita faham kitab nahu tapi kita tak boleh nak praktis so kalau kita tak boleh nak kita, kita kena buat latihan latihan tu kita kena buat dengan orang lain Okay, kita baca dia semak salah dia bagi tahu yang betul macam mana lama-lama kita dapat belajar lah itu cara dia faham tak? dia nahu ni dua perkara satu nahu ni maksudnya kita faham isi kita nahu itu satu perkara satu lagi nahu ni dia, macam mana cara nak baca kitab ha, kita baca salah ha, tapi baca dengan orang yang faham baca dia betulkan oh, ni, ni salah ni kenapa dia akan tanya kenapa baca marfo ha, kita bagi alasan dia kata tak boleh ha, daripada situ kita lagi cepat belajar kalau di madrasah ni, kita belajar dengan ustaz lah. Ustaz tu akan minta belajar baca, salah dia tegur. Kalau satu garang kotan, salah. Ha, tapi dengan cara kita baca salah dan orang tegur kita, ha, dia, dia tak boleh belajar sendiri tau. Dia kena kena ada orang bimbing kita. Insya ha, InsyaAllah lama-lama kita tengok cara dia bimbing, kita akan terlatih insyaAllah. Ha, dia memang kena ada latihan. Kalau baca, dengar je, dia tak boleh nak apply latihan dengan orang yang mahir cepat je sebenarnya setahun pun dah boleh baca kitab dah secara umumnya hmm. saya tak pernah pergi madrasah wakaf CA tak pernah tak pernah belajar situ <laughs> kita kitab yang kita belajar ni kebanyakannya mazhab basri lah mazhab basri ni anak cikgu Safri mana ni ni Safri Seratok ah yang Seratok tu ke dia kalau kita nak belajar agama Oh, sepauh. Oh, safari sepauh. Yalah, sepauh. Bukan seratok. Sepauh. Ya, yeah, ya. Yeah. Masa saya keluar di sepauh tu, <tuh> ayahnya belum kahwin lagi. Hmm. Sepauh. Saya pernah pergi sepauh. 2000 lah. Tuh, 2000. Lama dah. 2000 ataupun hujung 19. 90. Hmm. Rumah yang kita sedang beli, Uh, dalam dengan hutang boleh tak kita sewakan boleh boleh sewakan sebab walaupun kita beli dengan hutang rumah tu kita punya rumah tu kita punya hukum dia kita punya so bila rumah tu kita punya kok kita nak sewakan tak ada masalah oh nak azan dah uh. muhimah tu dia banyaknya ilmu untuk perempuan tapi laki pun kena belajar juga kan khususnya kalau dia ustaz dia kena tahu juga hukum hakam tentang perempuan. Oh, ah, dah lama tak jumpa ayah. Hmm, sebab masa keluar kat sana, kira ayah karkun budak muda yang aktif lah. <gulit> Kemudian dia sambung belajar dekat Semenanjung kan. Wallah. السلام عليكم. السلام ورحمة الله.